Acik dia baru tidur pukul 1:30 pagi. Dia tiga mati eh, tengok. Weh, garang betul. Ni. Lo. Garang betul aku babi. 2-0 eh. Garang babi malam ni. Live kan. Tak tengok rumah main kan. Kau tak pelak eh. Amat pakai kaki ketuk ah. Ada dia. Itulah. Kat mana ni? Dekat corner. Headshot. Mana ada entrance eh? Mana entrance ni? A ni. Ha? Haa. Dia naik big stairs, big stairs. Alah! Window ada ni. Eh, top lah. Dekat aku je lah. Dekat je je. Eh, tak ada claim lah. Tunnel lateral je. Sekejap katang. Lagi bawah, lagi bawah. Aku dulu. Sekejap aku dulu. Sekejap. Atas tadi. Eh, dekat window. Window dia gay wood ke? Tak tahu lah. Hari situ hari. Kasih dia. Aku tengok. Okay, dekat A wood eh. A wood. Jaga dia, tengok. Baik, hari. Tak tak lah. Mana?
Window tadi. Okay. Hei, pedih pula. Tunnel entrance lah. Haa, tunnel. Lagi bomb set, bomb set. Bomb set, bomb set. Bomb set ni. Ada ni. Kat tunnel entrance. Shot kiri pun ada lah. Haa, shot kiri pun ada. Dia dekat bomb site. Bomb site B. Spawn dia. Jom ijap. Set. Top. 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 A bomb has been planted. Belah lagi. Berapa? Berapa? Jom ijap. Aku ada kelima tu. Oi, pedih lah. Dia kat bomb set eh. Dia defuse lah. Dua tau. Satu kiri. Bawah, bawah, bawah. Nice. P94 win. P94 life, guys. Salah. Salah ada. Hidup satu. Ha? Ui. Pedih pula. Kiri bot. Siapa? Comeback by comeback wasit aku boleh tak semua. Sorry tak wasit orang lah. Ujak kamar. Rindu siap play shot. Main apa shot. CSGO Rosmah dah tu lah. Dari tired. Menyahek ke lah CSGO. Wassalam, Fendi. This should be a shot. Macam mana main balik. Main apa dia? Ni jauh. Di kanan ke? Mission failed. Ikki ketuk. Peri jadi. Betul lah. Kau ada. Kau ada? Ada lah. Haa kata. Dia ada ni. Ui pedih. Ada mat. Faham. Eh. Kau mati sekali. Alah. Aku terkejut siap dia semua. Tak ada orang jalan tu.
Cuma dah sini pula eh. Hmm? Tak cuma dah sini pula. Alah, ada pula dia ni. Ada dua siap. Aku mati lah. Mana ni? Dekat slope B ya. Belakang tu camper bodoh. Tu selalu pergi dekat tu lah. Oh, Scowl. Oh, Mega Pearl. Koyak rabak lah. Macam mana dong pakai Scar hari? Aku tak reti tak. Aku tak tahu Scar sedap ke. Tak reti si. Ari, Ari. Dah, dah, dah. Dah. Untuk window eh. Alah, ada pula Ahmad. Sibuk lah ni budak. Dia pergi apa, tunnel eh. Eri, Eri. Eh. Lah. Ni maguru terap. Tiba sat depan aku sia. Weh, Ahmad tiga orang je siap. Tadi sana. Settle lah. Kanan ada. Ada satu lagi. Eh, tolong lah. Tak masuk ke. Tangga besar ada tu. Lambat siap. Mati dah. Tunnel. Mission accomplished. Eh, ada lah Ahmad, Ahmad. Pakai mask aku eh. Dia pergi tanda bawah, dia pergi kat air balik. Okay, dia rush lah. Kiri kanan eh.
tak nampak aku dah. Ya, ui. Masih. Oh, boleh. Oi, macam tu boleh shot eh? Meripu lah. Lega. Tu macam kat orang lain. Oh. Apa? Tu macam kat orang lain. Apa? Tak dengar, tak dengar. Dengar lagu. Ready. Gas, gas, gas. A bomb has been planted. Double kill. Ultra kill. Fuck! Channel lah. Oi, bodoh ah. Mid. Long long long. Long mati ah. Long mati dah. Dah 50 like belum guys? UN 37 like eh guys. Auto bully. Mana dia auto bully? Aku gaya dia main ni. Ambil damage eh? A bomb has been planted. Maha guru eh nama dia. Mana pergi gua? Apa ni? Gua mana? Tak, tak kena claim gas ke? Sampai tang bom. Dead. Huh. Oh. Mister. Hai. Barang aku biste. Settle, settle. Sialah penalti. Mata sial. Satu tim kalau pakai penalti mampus ya. Tak. Satu server pakai penalti koyak sial ni. Narut dia. Bos bunuh, kan boleh. Hei, dia siap pula. Long, long B dia. Long B, long B. Ada satu lah.
Pedih no. Lompat. Eject kan ni? Reject ke? Dia owner kan? Dia owner? Reject semua. Siapa? Apa? Siapa boleh masuk reject lagi? Dia owner tu. Data aktif saya reject. Apa? Data aktif. Alah. Mana hari? Datang? Ada window tu. Ada. Oi, itu. Pedih siap dia. Eh, itu. Mengepek babi dia ni. Pedih, pedih, pedih. Bagus, bagus, bagus. Bagus, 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 bagus. Baik. Hari mati ya. Dekat tu, sniper lane. Sniper lane dia punya tempat eh. Kan kau tu ah, kau pergi. Confirm ada. Mati, ya. Ah. Dia pula dia. Dua kat area metal lah. Dua. Ahmad ke bawah. Tak kau tu. Nah, ada atas tu Ahmad. Dia dah naik eh. Cah, cah. Ini. Baik. Asal Ahmad katak. Atas. Haa. Mak atas. Confirm. Dia pering kau. Confirm. Confirm gila. Confirm waktu. Sekejap. Eh, dekat tangga besar lah. Tangga besar. Ada dia, ada dia. Ada budak tu sikit dia. Subuh. Ada lagi ke? Ada lah. Sub zero. Oh tak ke? Mana ada? Dan cash tu. Apa cash punya tu? Bukan ni. Go hold lah. Kau mati hari. Kau mati ke? Double kill. Mak dia. Set. Itik tu. Kau vision budak ni. Yeah.